Cengek kok, tolong dulu lah jangan kasih tu. Bagi. Tahu dia. Aduh, sangkut tali lah tu. Tali. Gulung, jangan lepas sama gulung. Tak ada, depan je. Ni 4E je. Tali bagi je. Potong yang bolong kau. Potong. Bagi dulu tali, Lepaskan tali. Mantap lah yau. Potong. Ini, Tinggi. Hei, ganci tengah mana? Ni atas kepala. Sikit orang. Oh, sedap sial layan. Sedap. Oh, bosan dah.